channel. If you are new, my name is Izzah Khairin and I do mostly my video about my college life or unboxing K-pop albums. But in this video, I'm going to go holiday with my friends, which is Huda, Nurin, Aina and myself. Nurin dengan Aina dah pernah ada in my previous video. So I will put their link video lama tu dekat sini. Tapi tu zaman aku baru nak start buat YouTube. Aku tak rasa esok aku ada mood untuk bercakap. I'm actually very moody in the morning and not a morning person. So I'm gonna do like a montage for tomorrow. Cawan-cawan things first. Right, kita akan pergi Tomahawk. Apa rate kau untuk game cawan tadi? Okay, rate aku 10/10. 3 point. Hello, we are on the kapal. Tak nampak udara tak? Nampak kot. Nampak kot. Ah. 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 Ten ten.
tenteng. Gak tau tak? Nuri. Aku udah cerita ke Pak. Belum. Nuri, sini. Aku aja dia masuk rumah hantu. Tapi cepat lagi bagi masuk suku je. Aku ni nak bagi experience. Tolong stop makan kejap, pada lapar. Makan lepas Subway seafood. Lepas ni kita akan pergi mandi. Kalau sawi pun ni lagi RM3.20. Jangan beli sawi kat Sawi Lagoon guys. So kita orang pergi dekat water park. Look at that. Wow, sejuk. Kepayah. Tak turun. Aku tak tahu lah korang dengar ke tak suara aku. Kita akan masuk kawasan terowong ni. Oh, dia terang dalam kamera. Real life dia gelap gila sebenarnya. Masuk kamera dia kik. Wah. Sini. So one of our phone masuk air. I hope mine doesn't do. Kita nak check sebab tangan aku basah. We want to take to that picture tetapi kita ada masalah sekarang ya. Okay tak tu? Okay. Okay. Baiki panas tu tadi. Tak apa ya. Semua orang akan pun naik okay. Tengah-tengah mandilah. Hey. Macam mana sekarang Aina? Tak relax pun. Keluar air. Kita orang keluarkan air tengok YouTube. Kita orang dah pakai casing. Tapi casing tu tak power. Jangan beli casing yang macam ni. Ya. Nanti kalau rosak bagi tu. Nanti kita tengok tu air keluar dari sini masa dia play kat YouTube tu. Korang buatlah macam tu. Harap-harapnya Aina punya phone okey lah. Macam besar pun. Nanti dah kita ada keluar lagi. Dia macam pasir-pasir. Ini tu apa tu? Tadi ada di sini. Dah okey tu. Asyhadu an la ilaha illallah. Ye, ye, go dah. Cantik video lighting. Posing udah. Kali ni kali hijau. Okay. Nurin main pun slide dengan kita orang. Ya Aina, semua doakan Aina punya phone okey. Sudah macam mana game tadi? Bad. Bontot aku ketuk. Aku sebab aku record. Kembali nak abang tu. Dia marah-marah. Kita try dalam kat sawi ni. Kita naik bomba Zila this one.
Bombozilla. Kita nak naik yang slide biru ni pula, yang belah sini. Okay, sekarang Aina punya spek pula. Spek Aina tertinggal di slide tersebut. Dia punya tepi, dia punya selipar. Dah handphone lagi, ya. Okay, yang slide ni apa Aina punya rating? 10-10. Tak best. 7. 5 je. Rasa hijau. Slide yang color biru tadi, kau bagi berapa rate? Aku rasa hidung, aku bagi 9, 10 tadi. Aku tak tahu korang nampak aku ke tak. Apa tu nampak, tapi aku rasa kualiti belakang lagi elok. Dari depan ke kabur, whatever. Okay, kita buat detox sekejap ya. Bawa ni Aina. Sekarang update, kita orang nak pergi ke Flying Fox and Flying Fox free, guys. Kita baru tahu yang Flying Fox dekat Sunway ni free. Okay, sekarang kita orang sign untuk naik Flying Fox supaya yang menunjukkan kita orang tak dipaksa kalau ada apa-apa yang berlaku. Aku record ke tak ni? This is Huda. Can you see Huda? Flying Fox. Jangan jadi kurus, hei. Tak cukup berat, tak boleh naik Flying Fox. Flying Fox tu favorite saya. Tak boleh naik. Cian. Saya dah habis main zipline. Udah pun dah. How was it? Best gila, first time. Udah tak record. Tapi best gila. Let's go select. Update sekarang kita orang nak pergi makan. Diorang dah solat Zuhur dah. Ya, itulah aku kata. Kita makan apa ni, Aina? Mari kita buka. Kita makan nasi goreng kampung. Harga dia? RM20. RM20. Sebesar ni ya. Hot latte dengan mineral water. Berapa? Oh, campur semua RM20. RM40 lah. Apa ingat lagi video mukbang aku? Sama orang sama eh. Okay, siapa nak tengok Nuri boleh tengokkan video lama ya. I will put the link. So ni Aina punya teman lelaki. Oh, ada dua. Wow, dua. Boyfriend follow sampai ke sawi legu. Jauh betul. Aina sponsor dua orang. So I bring Mingyu together with me. Hello. Okay, so hari ni Sawi Legun tak macam biasa meriah. So hari ni okey lah. Pergi je orang. Kita orang pergi hari Jumaat. Tak nak. Sebab hari kerja. Tapi dari first tu dia dah ramai masuk. So next lah kalau korang pergi sekarang. Hujan pun tak. Cuaca hari ni next. Kalau nanti tak. Cuaca naik, Aina je tak nice. Aina, hari ni semua benda broken. Main tercabut topi, main tercabut set. Main tercabut, tak hilang terus. Tak hilang. Handphone masuk air. Problem mana? So, yeah. Tapi tak apa, hari ni sangat indah. Kita kena hilangkan, lupakan. Tapi cuaca hari ni memang nice gila, memang nice. Tak ada sudah mai. Okay, yang naik itu sol. Yang masih tak tahu. Malah terang membingungkan. Tinggal binasa. Highlight. Mana pula sekarang ni? Puan Aina?
Adventure. Eh, no. Nickelodeon. Oh, water park. Kita pergi Nickelodeon pula. Oh my god. Lighting is nice tapi Miss Mina. Oh shit. Hole shit. Aku takut bobok. Oh, my God.